Nah, kasut bola ya. Kawan awak pernah bagi awak hadiah? Tak pernah. Tak pernah? Awak ada kawan ke tidak? Ada. Ada. Siapa nama kawan awak? Hazim. Hazim. Tak pernah bagi Hazim hadiah? Dia sombong. Dia sombong? Sebab dia tak pernah bagi awak hadiah, awak jangan dia sombong. Okey. Awak ada tak kawan yang bagi awak hadiah? Sian. Awak ada tak bagi hadiah kat kawan? Padanlah tak dapat hadiah pun. Tak pernah bagi hadiah kat kawan. Okey. Sekarang ni kita nak bagi hadiah mahal. Mahal, hadiah mahal, hadiah mahal. Belum lagi. Orang pura-pura je. Sekarang ni kalau kita nak bagi hadiah mahal, hadiah mahal sangat. Mahal sangat. 900. 900? 900 mahal? Mahal lagi, mahal lagi, mahal lagi. Apa hadiah yang mahal? Rumah. Apa dia? Rumah. Hadiah paling mahal, rumah sakit. Memang paling mahal. Orang dah cakap dah ni. Hadiah paling mahal. Awak ingat hadiah paling mahal apa? Kereta. Kereta. Awak ni gila kereta tau. Mainan kereta, belikan mak kereta. Nak hadiah mahal pun kereta. Okey, kalau lah uncle nak bagi hadiah percutian. Hadiah ni kadang-kadang bukan benda je tau. Kita bagi hadiah percutian juga. Awak nak bercuti kat mana? Melaka. Ha? Melaka. Awak pula? Langkawi Resort. Langkawi Resort. Graf dia makin lama makin naik ya. Awak pula nak pergi mana? Paris. Okey, balik mula kembali ke Melaka. Dia nak pergi Paris. Mana lagi best? Melaka ke Paris? Kenapa Melaka best? Ada aircon. Ada aircon. Ha? Kat hotel ada aircon. Kat Langkawi Resort tak ada aircon. Mana lagi best? Melaka ke Langkawi Resort? Langkawi Resort sebab ramai artis. Langkawi Resort lah sebab ramai artis. Melaka, Melaka tak ada artis. Kalau ada artis tak best lah. Oh, tak ada artis tak best? Kenapa pula tak best? Hilang glamour awak, ya? Ada ke Melaka, ada ke Langkawi, Paris tu. Paris? Awak tahu Paris kat mana? Tak tahu. Dekat mana awak ingat? Kat Melaka. Andailah awak ni. Maknanya samalah tak best tu. Melaka. Apa yang best Paris? Ada Disneyland. Awak tak nak pergi Paris? Paris. Ada Disneyland. Tak nak. Tak nak? Kenapa? Nak pergi zoo. Zoo. Pergi zoo? Dekat. Dekat Paris. Dekat Melaka ada zoo, ya? Jadi binatang dalam zoo tu lebih baguslah daripada artis dekat Langkawi. Awak tak nak ke? Langkawi tak ada zoo. Paris tak ada zoo. Dia kata ada zoo kat Melaka. Panas. Panas. Apa dia? Banyak semut. Banyak semut. Kampung awak mana? Brisu. Ha? Brisu. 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 Brisu? Brisu kat mana tu? Dekat Brisbane ke? Ya. Brisu kat mana? Dekat Alok Gajah.
belajar tu kat mana ya? Tak tahu. Kat Melaka lah. Kampung awak kat mana sayang? Penang and Ipoh. Penang and Ipoh. Paris bukan kampung? No. Oh no. Okay, jom.